KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat petang kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya selaku anda pada hari ini, Wani Kerry di jam yang seterusnya. Okey, sebelum kita teruskan dengan Wani memberitahu mata pelajaran untuk hari ini, Wanina ingatkan lagi sekali bahawa kes harian kita adalah sebanyak 18,762 kes. Jadi, sama-samalah kita sebagai rakyat Malaysia yang bertanggungjawab sama-sama turunkan lagi kes harian kita dan berjaya memutuskan rantai COVID-19 ini dengan sentiasalah kerap cuci tangan menggunakan sanitasi tangan pakai pelitok muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Baik, untuk mata pelajaran hari ini satu lagi mata pelajaran yang amat wani gemari iaitu sains rumah tangga. Tapi kalau nak tahu tajuk apa yang telah guru kita pilih, kita nak berkenalan dulu dengan guru kita. Mari kita saksikan dulu Prof guru kita pada hari ini. berpengalaman selama 24 tahun dan merupakan guru penolong kanan Kokuri curriculum untuk mata pelajaran ini. Jadi mari kita bawakan ke studio bersama dengan kita Cikgu Heliza. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Cikgu ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nampaknya ini bukan kali pertama kita bersua ya, sudah betul. berulang kali kita bersama dengan Cikgu Heliza dan semestinya setiap kali datang Cikgu akan bawakan topik yang lain setiap ya. kali datang dan mungkin Cikgu boleh kongsikan dulu objektif pembelajaran dan apa topik yang telah Cikgu pilih hari ini? Okey, untuk topik kita hari ini, eh, mata pelajaran kita ialah sambungan daripada yang lepas iaitu tajuk makanan-pemakanan uh, siri yang kedua. Mm -hmm. eh, jadi ta dalam tajuk ni kita akan lihat lagi beberapa maksud dalam yeah. tajuk makanan-pemakanan. Kita akan lihat pengiraan nilai tenaga, mm -hmm. kita akan melihat juga BMI, berat inji, uh, sim index ya dan akhir sekali kita akan lihat tentang faktor yang mempengaruhi pengambilan makanan dan yang paling seronok ialah tentang label makanan Hmm, uh. okey itu dia. Topik yang telah dipilih adalah makan dan pemakanan ya cikgu. Yeah. Kesinambungan dari siri satu dan hari ini kita akan teruskan yeah. dengan siri dua. Tapi sebelum kita nak teruskan, seperti biasalah Wani akan menjemput semua guru kita untuk pergi ke meja di sebelah sini untuk kita sama-sama membuat sanitasi tangan sebagai langkah pencegahan awal. Cikgu boleh pakai hand sanitizer. Kemudian Wani pakai... Okey. Ha, ah, SOP pun sudah kita lakukan dan sekarang ini kita nak berkenalan dengan enam murid yang kita bawakan bersama dari sekolah pilihan hari ini. Ada dua sekolah yang berbeza. Kita ada SMK Bandar Tun Razak KL dan juga SMK P Methodist Kuala Lumpur. Jadi mari kita persilakan mereka semua. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid atau salian? Semua sihat ke? Hai. Hai. Oh, okey. Tu malu-malu suara mereka semua eh, cikgu. Tak apa. Kita nak berkenalan dulu dengan mereka. Boleh tak anda perkenalkan nama, umur dan cita-cita anda. Kita mulakan dari Haris. Dipersilakan Haris. Assalamualaikum. Um saya Haris Aufual, bin Giza, umur 17 tahun. Dari sekolah SNK Perenturazaq cita-cita saya ialah saya nak menjadi seorang pelukis digital. Wow, hebat Haris cerita-ceritanya tu. Baik, terus kita nak tanya Alia. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Alia Natasha dari SMK Bayar Kerajaan. Cita-cita saya ingin menjadi seorang pakar kosmetologi. Uhum. Wow, Satu lagi cita-cita yang amat hebat di situ. Seterusnya, kita nak berkenalan dengan Hanis. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurul Hanis Minti Muhammad Adili. Saya dari SMK Bandar Turaza, Umur saya 17 tahun. Cita-cita saya, saya ingin menjadi seorang guru. Uhum. Nak menjadi guru seperti Cikgu Eliza, ya? <laughs> Okey, sama-sama kita doakan dan seterusnya kita nak tanya Musdalifah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Musdarifa binti Muhammad Sufi daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Turaza. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang pakar motivasi. Wow, hebat. Bagus. Terus kita nak berkenalan dengan murid dari SMKP Methodist. Ah ni sekolah Cikgu Liza ni. Kita nak berkenalan dengan Felicia. Silakan. Selamat siang, nama saya Felicia. Saya dari Sekolah Menteri Sekolah Lumpur. Cita-cita saya lah untuk menjadi seorang pelukis. Wow, nak menjadi pelukis. Dan akhir sekali kita nak dengarkan dari Syadatul. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Siti Syaratul Aisyah binti Hassan. Berumur uh, dari SMKP Menteri Sekolah Lumpur. Uh, berumur 17 tahun. Cita-cita saya ingin menjadi uh, jururawat. Okey, nampaknya kita dah berkenalan dengan kesemua enam murid dari dua sekolah yang berbeza hari ini. Dan sebelum kita nak teruskan dengan pembelajaran kita, Kak Wani nak bagi anda berehat seketika. Bersiap sedia untuk kita sama-sama belajar hari ini dalam mata pelajaran Sains Rumah Tangga hanya dalam sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. TV KPM TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wanikiri dalam mata pelajaran kita hari ini Sains Rumah Tangga dan khusus topik yang telah dipilih adalah makanan dan pemakanan siri 2 bersama dengan kita Cikgu Elizabeth Elias selaku penolong kanan kurikulum Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Methodist Kuala Lumpur dan sebelum kita nak teruskan Cikgu kita nak bertanyakan kepada tiga orang murid hari ini pendapat mereka mengenai mata pelajaran sains rumah tangga ni senang ke susah ke? Jadi jom Kak Wani nak tanya Haris Safwan lah. Boleh tak Haris bagi tahu pendapat Haris? Um, pendapat saya dalam mata pelajaran sains rumah tangga ni senang kalau kita hafal tentang faktor-faktor ataupun maksud yang ataupun maksud kata kunci yang ingin disampaikan dalam soalan. Okey, baik. Senang nak hafal kalau kita tahu kata kunci. Itu pendapat Haris. Boleh tak Kak Wani nak dengar pendapat Felicia? pada pendapat saya, subjek SRT sangat menarik. Dan para pelajar senang untuk skor A dalam SRT. Okey, sangat menarik dan sangat senang untuk skor. Dan akhir sekali nak dengarkan daripada Syahdatul. Bagi saya subjek SRT ni senang untuk kita lulus dalam uh, SPM. Uh, selain itu uh, subjek ini juga uh, dia macam dia macam senang lah untuk kita nak skor A. Lepas tu uh, uh, subjek ni menarik lah bagi saya. Okey, ha, tersenyum Cikgu Eliza mendengarkan pandangan murid-murid yang menjawab hari ini. Katanya senang untuk skor A. Ha, Semestinya so itu merupakan satu uh, hint yang bagus kan Cikgu untuk mereka skor cemerlang dalam mata pelajaran ini. Jadi jom tanpa meninggalkan masa kita nak teruskan dengan pembelajaran kita hari ini. Dipersilakan Cikgu. Okey, terima kasih Wani. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk semua pelajar-pelajar di luar sana. Eh. Alright. Uh, jadi hari ini eh kita sambung lagi tentang tajuk kita iaitu dalam tajuk makanan pemakanan siri yang kedua. Jadi yang lepas kita dah tengok yang ini iaitu hmm. kita tengok tentang kepuluhan makanan, uh, fungsi sistem pencernaan dan diet seimbang. Kita dah tengok yang lepas. Jadi untuk hari ini, okay, kita akan lihat uh, lagi tiga tajuk iaitu tajuk tentang peruntukan diet harian yang disarankan, label makanan dan seterusnya ialah perancangan menu. menu. Eh, kita akan lihat tiga lagi tajuk. Okey. So seperti uh, pelajaran lepas, sama juga eh, dalam subjek kita ni eh, kita kena banyak tahu tentang maksud dan istilah. Kadang-kadang kita tak kita sebut je perkataan tapi kita tak tahu apa maksud tu. Mm -hmm. Jadi murid kena tahulah. Jadi ini ada tiga lagi uh, maksud yang murid kena tahu. Okay, apa dia istilah dan maksudnya? Contoh penentuan diet harian yang disarankan. Jadi apa maksudnya? Ah uh, indeks jisim berat. Kita dengar tapi apa dia? Uh, so mm -hmm. maksud dia ialah satu formula untuk kita menilai berat badan. Kita ni dalam kategori apa? Obes, uh, kurus, mm -hmm. normal so itu dia indeks disim berat. Kemudian menu. Apa dia menu? Selama ni kita tahu apa menu, apa sebenarnya maksud dia. Mm -mm. Jadi menu adalah satu senarai makanan yang dihidang dalam satu sajian kita. Right. itu adalah maksud eh Dan istilah yang uh, dalam tajuk ini. Okey. Seterusnya kita nak lihatlah apa dia yang dikatakan sebagai peruntukan diet harian. Eh apa kegunaan dia? dalam kehidupan kita mungkin kita tak pakai atau kita pakai tapi kita tak tahu selama ni kita uh, menggunakannya jadi kegunaan-kegunaan RDA ni eh saya cuma pergi sepintas lalu saja mm -hmm. okey iaitu sebagai alat mengukur uh, bahan makanan dalam makanan kita tu kita nak ukur dia punya nutrien dalam makanan eh dan biasanya dalam makanan tiga nutrien utama tu kita ukur iaitu karbohidrat protein lemak Eh, sebab dalam semua makanan ada vitamin, garam, mineral. Tapi kuantiti dia kecil. Tapi kalau karbohidrat, poti lemak, dia ada portion yang besar untuk setiap makanan. Eh. Ya. So kita kena tahu. Kemudian kalau untuk industri makanan, okay, dia sangat penting juga. Sebab bila nak buat, contoh uh, dia nak buat makanan, pada label makanan itu, dia kena tahu apa nutrien yang perlu ada. So, industri-industri makan dia kena peka apa nutrien dia tak boleh main letak je. Dia kena tahu juga berapa uh, kalori dalam uh, setiap makanan yang disediakan nutrien. Eh? Ya. Kemudian, kemudian uh, kalau untuk individu yang nak mengamalkan pemakanan sihat, yang nak mengamalkan diet yang seimbang, eh, peruntukan diet seimbang ini sangat penting. Dia kena hmm. tahu, Okey, hari ini berapa banyak kalori untuk ...karbohidrat yang dia nak ambil. Berapa banyak uh, lemak. So diperlukan untuk mereka-mereka uh, yang terutama nak jaga badan lah. Yang nak kurus dan yeah. sebagainya. Eh. Dan akhir sekali, RDA ni juga penting eh, untuk mengubah polisi makanan rakyat. Itu maknanya pakar-pakar pemakanan, okay, uh, ke, uh, kerajaan dia akan lihat rakyat kita ni obes katakan. Hmm. Jadi apa nutrien yang perlu dikurangkan apa makanan yang kita kena kurangkan di pasaran, kurangkan makanan uh, segera eh sebab dalam makanan segera selain daripada bahan-bahan uh, ad, aditif, kandungan-kandungan nutrien yang lep, uh, terlebih lemak boleh menyebabkan uh, kegemukan dan sebagainya. Jadi maknanya untuk mengubal polisi. Polisi itu diperlukan juga eh. RDA ni diperlukan eh bagi membantu uh, membuat polisi. Mm -hmm. Alright. Jadi kemudian tadi RDA yang ini indeks jisim pula. Kenapa indeks jisim pula perlu? Eh? Jadi kegunaan dia adalah untuk mengetahui berat badan yang ideal, ideal dan tahap risikonya. Eh, jadi masa kita mengira ni nanti kita akan tahu kita dalam kategori mana? Kategori normal, kurus gemuk atau obes. Eh. Ya. Jadi yang ini kegunaan dia. Okey. Jadi daripada tadi eh dalam uh, kita kena mengira nilai tenaga dalam pemakanan. Okey, contoh ini saya berikan. Okey, apabila uh, dalam tajuk kita ni uh, cara mengira dia ada banyak cara. Okey, ada banyak bukan bukan cara maknanya dia boleh buat dalam berbagai bentuk. Tetapi saya sarankan kita buat dalam bentuk jadual. Uh -huh. Supaya nampak lebih tersusun. Dan nampak lebih sistematik. Eh, jadi bila kita buat jadual. Okay, jangan kita lupa. Iaitu kita akan ambil kira faktor karbohidrat. Protein dan lemak saja. Kita tak mengira langsung vitamin dan garam mineral. Itu satu. Yang kedua. Murid juga kena tahu. Berapa nilai tenaga untuk karbohidrat, protein dan lemak. Itu yang kedua, tips yang kedua. Mm -hmm. Kandungan uh, nilai pada a uh, karbohidrat, protein, lemak. lemak. Okey. Jadi untuk makanan, okey, dia boleh beri apa saja bentuk makanan. Tengok pada menu dia hari itulah. Mm -hmm. Okey, dan berapa porsi atau berat makanan yang diambil. Okey. Manakala EP ni ialah dalam bahasa Inggeris sebenarnya iaitu edible portion. Edible portion maksudnya bahagian yang boleh kita makan. Okay, contoh, kalau bubur ikan, kita makan 100% sebab tak ada benda kita buang. Uh -huh. Tapi kalau betik, 150 gram hanya lebih kurang 73% saja kita makan. Hmm. Kenapa 73%? Sebab kita buang kulit. kulit. Kita buang biji. Jadi yeah. isi yang kita makan katalah dia bagi berat 150, 150 ni lebih kurang dalam sepotong betik. Mm -hmm. Jadi 150 50 gram sepotong betik. kita buang kulit, kita buang biji. Jadi bahagian yang boleh yang dimakan itulah kita panggil sebagai edible portion. Orang. Ha. Mm -hmm. Jadi untuk kita nak tengok pengiraan, okay, 180 ini per dengan 100 sebab kita akan ambil untuk 100 gram makanan. Kita punya uh, base uh, berat kita, eh, asas. Kita ambil untuk 100 gram makanan. So 180 katalah murid ini diambil. 180 gram bubur ikan per dengan 100 gram bahagian yang boleh dimakan. Ha, yang inilah. Okey, ini biasanya akan diberi. Okey, 76.4. Ah ha, ini nilai tenaga 17 ni. Jadi guna hmm. kalkulator, jadi dalam subjek ini, kalkulator sangat penting. Eh? Untuk tajuk makanan-makanan, kalkulator diperlukan. Right? Jadi gunakan kalkulator dan jangan lupa letak nilai. Ha, unit, sorry. Letak unit KJ. Apa dia KJ? Kilo Joule. Kilo Joule. Okay? Kilo -joule. Jadi unit jangan lupa di letak. Sebab kalau kita tak letak, ini kita sedang kira apa. Mm -mm. kan Jadi unit jangan kita lupakan. eh. So untuk protein pun sama. Okey. So nilai tenaga untuk protein ialah 17. Jadi, Ia kita kirakan KJ. Okay, Begitu juga dengan lemak. Okey dan kita totalkan keseluruhan. So kita nampak bila kita buat dalam jadual dia nampak lebih sistematik dan lebih tersusunlah yang kita hmm. nak cari. Okey betik tadi. Ha inilah tadi. Kita hanya makan 73% saja bahagiannya. Jadi untuk 150 betik, sepotong betik. Jadi tinggal berapa gram saja yang kita makan. Jadi kita darab dengan 150. Maka kita hanya makan 109.5 gram saja. Setelah kita buang kulit, kita buang biji. Mm -hmm. Maka inilah total yang kita makan. Eh, bahagian yang kita makan. Jadi kita hanya kira bahagian yang kita makan sahaja. Jadi kita akan letak 109. Saya tertinggal eh, ya, dekat sini. Ah, ha, Saya nak tunjuk kesilapan. Lah. Ambil semua nilai ini. Salin semula. Salin semula. Ha, okay. Jadi inilah yang berlaku kepada murid apabila menjawab soalan. Uh -huh. Dia tertinggal. Bila tertinggal, efek dia pada jawapan. Jawapan. Jadi yang ini yang ramai jawab, jawab soalan, confident. Lepas tu uh, keluar jawapan salah. Ya. Sebab dia tertinggal. Dan kesan-kesannya ah uh, tengok yang ini. Heem, mm -mm. dia ambil balik. Betul. Ha, kan. Jadi nak tunjuk jangan silap, jangan over confident bila kita membuat jawab, uh, jawapan kita. Eh? Ha, kita kira ada, Okey. Dan nanti dia akan terjejas si nanti bila kita kira. Ya, sampai jawapan akhirnya. Ya. Yeah. Akan terjejas. Eh? Efek dia hanya kerana satu ini. Bila kita kira dia akan terjejas di sini dan juga dia akan terjejas di sini. Ya. Ha. Okey, peringatan so, untuk semua. Peringatan, berhati-hati apabila membuat pengiraan. Pastikan semak semula apabila kita buat. Alright. Jadi ini untuk pengiraan Nilai, nilai tenaga tenaga okey okay. jadi seterusnya tadi kita dah tengok nilai tenaga kita nak tengok pula berat jisim indeks bmi mm -mm. eh so yang ini juga melibatkan pengiraan formula juga okey jadi formulanya ialah berat dalam kilogram bukan gram eh kilogram berat kita right kan? okey bahagi dengan tinggi dalam meter yang kita darab dua. ini formula. Mhm. Uh -huh. Okey. Jadi uh, biasanya eh formula tak diberilah. Eh murid-murid uh, kena ingat. Okey, formula tidak diberi. Jadi contoh a uh, kejap lagi kita akan lihat pada kertas sokalan. Eh. Jadi seterusnya kita nak masuk kepada label makanan. Makanan. Okey. Dan label makanan ini bukan kita ambil saja-saja. Kita terikat kepada peraturan makanan 1985. Ya. Yang mana pihak-pihak industri makanan, mereka perlu bila mengeluarkan produk jualan makanan, mereka perlu ikut ini. Label-label ya. yang perlu ada. Jadi untuk ini, kalau kita lihat ada lebih kurang sembilan label eh, yang perlu ada. Okay, jadi di sini saya cuba nak tanyalah murid-murid ni. Mereka ingat lagi tak? Okey. Haris. Boleh bagi mana-mana uh, yang awak tahu? Antara sembilan yang ada. Ah. Ha. Okey, Haris boleh bagi tahu? Uh, yang saya tahu, setiap label makanan kita perlu ada kandungan. Uh, pengeluar tari luput khutbah senama dan tanda halal okey jadi dekat sini saya sudah tandakan eh jadi maknanya uh, itu adalah tanda-tanda yang perlu ada eh yang perlu disediakan oleh pihak uh, yang membuat uh, yang terlibat dengan industri makanan eh uh -huh. kalau dia nak masuk label, dia nak masuk yang lain-lain pun boleh tapi yang ini yang mesti ada. Eh? Iaitu contohnya pengeluar. Sebab apa bila katalah kita makan sedap. Kita nak nak cari lagi. Kita nak katalah kita nak jadi pemborong. Eh? Sebab sedap dan kita nak jual produk tu. Jadi kita boleh kontak pihak pengeluar ini. Okay? Betul. Kemudian ramuan. Bila sedap pula. Apa yang ada? Apa secret dia yang menyebabkan makan ni sedap? So kena adalah. Eh? Dan juga kita katakan tadi tentang orang yang nak menjaga pemakanan. Dia nak tengok apa bahan-bahan yang digunakan. Okey. Kemudian selain daripada itu tari luput. ini yang sangat penting. Ya. Yeah. Eh? Tari luput eh ya, supaya kita tak terkena keracunan makanan lah. Dia ada efek dia ya. Okey, berat. Berat setiap kandungan. Seterusnya kotbah. Kotbah ni adalah berkaitan dengan orang yang uh, di apa pihak, pihak pengeluar dan juga pihak penjual lah ni ikut buy ni antara mereka kita pembeli tak ada kena mengena lah eh ya. yang ini tapi perlu ada perlu disediakan kemudian tanda halal sangat penting eh sebab uh -huh. dia ada berkaitan dengan JAKIM dan tanda aa, kebersihan makanan itu sendiri eh yang diperakui oleh aa, aa, pihak pihak berkuasa untuk me me membenarkan makanan itu dijual ya alright serusnya yang ini Eh, nyatakan sekiranya tiada bahan aditif ataupun bahan pengawet. Kalau ada dia kena catat juga apa bahannya. Eh kalau tak ada tunjukkan tak ada. Kalau ada nyatakan apa bahan pengawet yang dikenakan eh. Dan yang paling penting uh, jenama. Kalau tak nanti kita tak tahu pula jenama apa. kan so apa kita, yang kita makan. Apa yang kita makan dan kita keluarkan gambar ini sebagai nak menunjukkan apa ...apa bahan yang ada dalam uh, produk ini. Mm -hmm. eh? Dan akhir sekali, uh, sorry. Ialah nutrien. Uh, Nutrient ni tentang apa karbohidrat, protein, lemak... ...kadang-kadang dia detailkan lagi. Lagi bagus. Mm -hmm. Tapi yang penting tiga, karbohidrat, protein, lemak perlu ada. Jadi ini adalah uh, label makanan yang perlu murid-murid tahu... Dan juga pihak pengeluar katalah lepas ni mereka berminat lepas habis SPM mereka nak buat bisnes makanan. Mm -hmm. Jadi mereka dah tahu dah apa yang mereka perlu uh, sediakan eh, untuk uh, packaging mereka untuk pembungkusan yeah. mereka. Okey, seperti yang anda lihat di depan ini kita dah ada sembilan uh, maklumat penting untuk mengenal pasti maklumat yang terdapat pada label makanan dan kita nak imbas kembali juga tadi kita dah belajar maksud so, istilah kegunaan indeks jisim berat, uh, cara untuk mengira nilai tenaga dalam makanan dan lepas ini ada lagi kita nak tahu cara menerangkan kepentingan label makanan dan kita nak buat contoh soalan bersama dengan Cikgu Eliza dalam mata pelajaran sains rumah tangga. Jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Warni Keri. Dalam mata pelajaran kita hari ini, Sains Rumah Tangga dan topik yang kita sama-sama sedang belajar adalah makanan dan pemakanan Siri 2 bersama dengan Cikgu Eliza Binti Elias, penolong kanan kurikulum SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Dan sebelum kita nak sambung, Kak Wan nak tanya murid dalam talian, adakah anda masih okey? Kalau okey, cakap okey, Cikgu. Okey, okey, Cikgu. Cik. Haa comel je Itu semangat kita inginkan Jadi mereka masih lagi bersemangat Cikgu pun sentiasa bersemangat Jadi mari kita teruskan Dengan pembelajaran seterusnya Silakan Cikgu Okey seterusnya Eh. Ya. Tadi kita dah tengok tentang label Apakah putiran yang perlu ada dalam label Jadi seterusnya kita nak tengok Kenapa penting Kenapa perlunya label ini Jadi dekat sini ada lima kepentingan Yang perlu murid-murid uh, tahu Okey Haa uh, Apabila kita nak membuat pembungkusan. Kadang-kadang dekat sekolah pun kita ada hari usahawan. Ya. Jadi ha, jadi bila hari usahawan pun kita buat label. Kita dah belajar kita gunakan eh label ini. Jadi kepentingannya eh yang pertama untuk membantu suri rumah eh ataupun sesiapa saja nak menyediakan makanan, sajian tu dia tahu apa konten dalam uh, makanan yang disediakan. Kemudian dia ajak, uh, memastikan eh ...aktiviti pendidikan pemakanan. Ha? Dapat menggalakkan prinsip piramid makanan. Maksudnya dia nak tengok rakyat kita menggunakan piramid makanan tak... ...dalam penyediaan makanan kita. Ha? Uh -huh. Yang mana makan banyak, mana makan sikit. Ha? Kita dah tengok daripada pelajaran lepas tentang piramid makanan. Ya. Dan uh, dekat sini kepentingan, kepentingan yang seterusnya ialah nak menggalakkan... Uh, ...pengguna memilih makanan yang sihat. Tak ada bahan pengawet. ...tak ada terlalu banyak nutrien yang tak diperlukan. Jadi, dia nak mengalakkan pengguna belajar membaca, melihat label... Ya. ...untuk mengalakkan pemakanan yang sihat. Kemudian yang seterusnya adalah untuk memastikan pihak, kuasa, pihak berkuasa memantau. Betul tak konten makanan ini? Betul tak syarikat ini mendapat sijil halal, sijil hakim ah uh, daripada JAKIM. Betul tak berat makanan itu tu sebab kadang-kadang kita tengok dalam berita eh mereka pergi ke kilang-kilang membuat sebuah untuk melihat ni semualah eh. Ya betul. Jadi uh, label ni perlu sebab dia akan menceritakan apakah makanan yang ada dalam uh, pembungkusan makanan itu. Uh -huh. okay dan seterusnya uh, untuk memastikan pengeluar atau pengilang makanan mengutamakan zat makanan yang betul. Okey kadang-kadang uh, banyak menggunakan bahan-bahan Uh, tiruan. Jadi itu hmm. yang kita tak nak. Kita nakkan makanan sihat. Eh. Ya. Jadi itu kepentingan dia tentang label makanan. Label makanan. Okey. Ah ha, seterusnya kita beralih pula kepada menu. Eh dalam tajuk yang terakhir kita untuk tajuk makanan pemakanan ialah tentang menu dan kenapa perlunya kita merancang menu dalam pemakanan kita eh. Jadi kita akan lihat dekat sini ada empat tujuan kita merancang menu eh saya tak pergi satu persatulah eh sebab yang ini murid banyakkan dia dah belajar dekat sekolah eh uh -huh. jadi kita kenapa kita merancang menu seterusnya apa yang menyebabkan kita merancang menu eh bila kata kita nak masak contohnya ibu kita lah nak masak dekat rumah untuk uh, makan tengah hari makan malam So dia kena rancang, dia kena fikir apa dia nak masak. Dia pergi pasar tu pun dia sebenarnya dia dah rancang dah apa dia nak masak minggu tu. Betul? Ha jadi pentingnya kita merancang menu eh sebab kita nak tahu eh, apa tujuan kita masak. Untuk majlis formal ke tak formal? Kalau masak dekat rumah biasa-biasa tu yang tak formal lah. Mm -hmm. Kalau kita menjemput tetamu saja itu sudah kita kata sebagai formal. Formal. Ha, jadi bila masak jemput tetamu tu lain. Dia punya menu kan special sikit. Yeah. Kalau kalau masak biasa-biasa yang simple je kan. Ha, mm -hmm. jadi dia kena tahu ha. yang seterusnya keperluan dalam rumah tu. Ada tak orang sakit? Ada tak kanak-kanak? Ada tak bayi? So dia nak rancang menu pun dia kena ambil kira supaya satu keluarga boleh makan masakan yang dimasak. Nanti kalau katalah orang ni tak makan, orang ni orang baby tak boleh makan yang benda yang pedas atau kanak-kanak mm. tak makan pedas, orang nenek-nenek tua yang dah tua pun tak boleh makan benda-benda keras. So dia kena tengok keperluan ahli dia. Mm. Kalau kata tetamu pula dia kena tengok tetamu dia siapa yang akan datang. Golongan remaja, golongan orang tua, eh? Contoh kita buat kenduri uh, kesyukuran. Mm -mm. Siapa golongan yang kita akan jemput? Jadi menu yang macam mana kita nak sesuaikan semua orang boleh makan. Eh, so yeah. itu kita kata kita kena tahu faktor-faktor tu. Kita kena ambil kira sebelum kita merancang kita nak masak. Eh. Yeah. Ya. kegemaran. Kita paling suka bila kita masak orang makan banyak. Betul. Orang saya. seronok, orang mm. puji makanan kita. Jadi so, kita nak bila kita nak masak kita tengok apa kegemaran Agak-agak tetamu yang datang ni, apa yang dia suka. Ha, jadi, selain daripada itu, makanan kita pun tak membazir. Betul. Bila orang gemar, orang sedap, orang suka, habis. Kan ambil lagi. Ha, kita sayang kan kalau kata benda tu tak habis. Kan, pembaziran ya. berlaku. So, bila kita masak, tengok apa yang digemari oleh tetamu kita, oleh ahli keluarga kita. Yang paling penting bila kita rancang, masakan kita mesti seimbang. Seimbang dari segi nutrien hmm. itu yang paling penting ada semua ada karbohidrat protein lemak vitamin kemudian kalau boleh seimbangkan lagi dari segi ha, ada rasa manis ada pedas ada masam maknanya kita balancekan rasa itu rasa secukup rasa secukup rasa <laughs> kemudian seimbang dari segi warna warna biar pelbagai lagi nampak menarik itu sebab kalau kita tengok kalau di hotel hiasan-hiasan mm -mm. dihiaskan pada makanan supaya nampak menarik Betul. Eh, tapi kena balance lah, kena seimbang. Okey. Jadi seterusnya sumber. Bila kita nak masak pula, kita kena tengok sumber. Yang pertama sumber kewangan, bajet kita. Ya. Yeah. Of course lah kan. Bajet kita banyak mana? Nak sedap tapi bajet kecil. So macam mana kita nak adjust? Sumber ni banyak. Sumber dari segi bajet, dari segi kewangan, sumber dari segi bahan. Okey, contoh sekarang musim durian. Okeylah kita masak durian harga bermurah kita nak buat macam-macam nak buat pengat durian ke pulut durian ke senang mm -mm. katalah kita kita nak buat uh, pengat durian bubur durian di luar musim ah. jadi sukalah lah. agak mahal sikit, lah. Ha, kan? Jadi kita kena tengok juga sumber bahan itu yang dipudah diperolehi atau sukar. Mm -mm. Ah ha, kita kena ambil kira. Dalam kita merancang menu, kita tengok juga Eh? Jadi bila kita macam ni kita tengok. Kalau masa tu masa bermusim, baik kita grab. Gunakan masa tu untuk kita sebab kita dapat bahan yang murah. Betul. Eh? Okay, kemudian bilangan tetamu atau bilangan ahli keluarga. Eh? Dan ini juga berkait tadi supaya tidak berlaku pembaziran. Mm -hmm. Okay, kita nak masak mengikut bilangan. Right. Jadi lepas itu kita dah habis yang ini kita nak lihat pula Tadi kita dah rancang. So kita tahu kita kena rancang untuk sajian-sajian uh, ini. Iaitu yang terdiri daripada sajian utama, sajian sampingan brunch dan high tea. Kita nak tahu yang itu. Jadi ya. semua ni kita kena rancang mengikut sajian-sajian ini eh. Jadi seterusnya pengiraan. Bila kita dah rancang, kita nak masak apa kita tengok pula kos. Jadi dalam kos, pengiraan kos makanan ada kos bahan, kos upah, kos sampingan dan keseluruhan kos iaitu kos bahan mentah tanpa kos sampingan dan kos upah pak. Okey. Jadi semua ini kita kena tahulah. Okey. Eh? Seterusnya kita nak lihat pula adakah dengan cara kita masak sendiri dengan kita beli yang mana lebih memberi uh, faedah, yang mana memberi lebih uh, kelebihan eh sama ada masak sendiri ataupun kita Beli. beli. Jadi kita tengok dari aspek kos-kos tadilah yang mana yang yang terbaik dan biasanya yang terbaik adalah kita masak sendiri. sendiri. Eh banyak menyimatkan mas, uh, kos selain daripada itu kita dapat rasa yang lebih sedap. Eh. Ya. Jadi uh, murid juga kena tahu perbandingan ini dari segi kita ambil kira dari segi semua kos eh. Okey. Okay. So kita beralih kepada soalan. soalan. lah. Eh setelah apa yang telah saya terangkan tadi, eh saya nak tengok macam mana murid-murid kita yang ada ni faham. Okey, yang pertama. Maksud pernyataan berikut adalah maksud bagi satu istilah dalam bidang makanan pemakanan. Okey, ini maksud dia. Formula untuk menilai berat badan yang berkaitan yang berkait rapat dengan ketinggian seseorang. Ketinggian. Berdasarkan pernyataan di atas, apakah istilah itu? Okey. ada siapa-siapa nak jawab? Ada siapa ingin cuba Sila angkat tangan. Felicia, okay. silakan. Uh, istilah itu ialah indeks jisim badan. Ya, yeah, betul eh. Ha? Tadi kita tengok formula tadi kan? Iaitu hmm. berat bahagi dengan tinggi darab tinggi. Okey, terima okay, kasih. Oh, terima kasih Felicia. Alright, seterusnya terima. kita lihat pula yang kedua. Okey. Raja menunjukkan bacaan berat badan Aina yang mempunyai ketinggian 1.50 meter. Mm -hmm. okay. Jadi berat badan dia berapa ni? Okay. So, berdasarkan Raja, cadangkan tiga cara bagi Aina mengatasi masalahnya itu. Kalau kita okay. lihatlah. Daripada berat dia ini, dengan ketinggian ini, dia dalam kategori apa? Kita dah belajar tadi tentang mengira tadi. Hmm. Jadi, ni dalam kategori apa ni? Siapa tahu kategori apa ini? Berat badan Aina. Hmm, Normal, Hanis. obes. Hanis rasa kuruk? apa, Hanis? So, saya rasa obes. Obes? Ya, okey. Jadi, minta cadangan. Macam mana Aina nak mengatasi masalah ini, Anis? Pertama, kurangkan pengambilan minyak tepu dan kolesterol. Kedua, makan banyak buah-buahan dan sayur-sayuran setiap hari. Yang ketiga, kurangkan pengambilan garam, gula dan sos. Keempat, makan nasi dan produk nutrien secukupnya kelima makan uh, ikan daging ayam telur telur dan kekacang secara sed, sederhana. Okey, hmm, lima jawapan oh. diberikan. Guru ha, Okey. <laughs> Jadi kalau kita lihat markah yang diperlukan tiga saja. Mm -mm. Jadi jawablah tiga saja eh. Saya sertakan di sini lima sebab saya uh, saja nak menguji murid sejauh mana mereka ingat apa yang telah mereka belajar di sekolah. Tapi ikut arahan soalan, kalau perlu ketiga, jawab tiga sahaja. Ya. Okey. Okay. Seterusnya. Untuk seterusnya, eh, kita tengok pula yang ini. Raja menunjukkan dua maklumat pada produk makanan yang berbeza. Jadi kalau kita lihat ada produk A, produk B. Vegetable soup. Kedua-duanya adalah vegetable soup. Eh, bila diberikan dua rajah eh, yang berbeza, sila dapatkan, sila lihat apa perbezaan yang ada pada rajah-rajah ini. Eh? Jadi berdasarkan pada rajah, produk manakah yang punya piawaian kepada produk yang bersih dan suci. Satu markah. Okey, Natasha boleh cuba. Produk A. Produk A. Kenapa Natasha? Kenapa, kenapa berikan markah ha, ni jawapan produk A? Sebab Produk A Dia lebih Makanan dia lebih bersih dan Dan seimbang Macam mana kita nak tahu? Hmm, macam mana Natasha tahu? Okeylah Eh sebab apa kalau kita bandingkan tadi jenama ada. Ni eh, nampak sama cikgu kat situ. Okay. Uh, reduce sodium yang ni tak ada. Mm hmm. Okey. Uh, maknanya tak ada bahan pengawet. Yang ni yang ni tak ada, yang ni ada. Okey, berat ada. Yang tak ada ialah tanda halal. Hmm. Dan soalannya ialah produk yang bersih dan yang baik dan suci. suci. Jadi dia menjurus kepada produk A betul dah. Jadi kenapa ini dia? Aha. Sebab logo halal. Eh, dan soalan ni dia minta produk yang bersih baik dan suci. suci. Ah ha, itu dia alasan dia eh. Kalau okay. katalah uh, kita nak bagi jawapan kita kena banding dulu. Bandingkan. Ya nampak sama tapi label itu memainkan peranan ya. yang sangat penting. Jadi sekarang okay. ni cikgu kita dah buat tiga soalan yang pertama dan lepas ini ada lagi banyak soalan yang kita ingin sama-sama uh, buat dengan anak murid cikgu hari ini tapi sebelum tu kita nak berehat seketika lah dan anda di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Detektif TV KPM Detektif TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan kita masih lagi bersama dengan guru penolong kanan kurikulum Cikgu Eliza binti Elias dari SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur dan sekarang ini kita nak teruskan dengan soalan kelima jadi murid-murid semua sila bersedia dengan jawapan anda kerana kita akan mulakan dengan menjawab soalan nombor lima dari sekarang Sila silakan Cikgu Okey jadi seterusnya eh. Uh, yang ini eh, kita lihat maklumat berikut ada tentang Aisyah Berat dia 84 kg dan tingginya 1.63. So apa soalannya? Berdasarkan maklumat maklumat itu hitung. Jadi bila hitung kita perlu ada kalkulator. Eh dan bukan saja kalkulator kita kena ingat formula. formula. Okay, jadi soalannya lah hitung indeks jisim berat badan Aisyah. Okey. Ada siapa-siapa boleh bagi share saya formulanya? Siapa ingin cuba? Muzdalifah silakan. Berat bahagi tinggi darab tinggi. Okey. Baik. Jadi kita berat 84 kilogram bahagi tinggi 1.63 darab 1.63. Ingat. Nampak? Unit uh, apa ni? Kg. Kg. KGnya. Meter darab meter. Meter. Okey, Jadi bila kita tekan kalkulator maka jawapannya ialah 31.6157 atau kita bundarkan kepada 2 titik perpuluhan. Eh? Dan ingat indeks jisim berat badan tidak ada unit. Eh sebab berat badan kita dah kita dah ambil dah semua ni. So ini dia. Eh? Jadi uh, bila ada soalan pengiraan tunjuk jalan kerja. Eh? Ya. Tunjuk jalan kerja kalau tidak nanti cikgu tak tahu mana awak dapat jawapan. So kena ada jalan kerja, kena ada jawapan. Alright? So kita beralih kepada soalan seterusnya. Okey. Jadi yang ini adalah soalan um, uh, dalam soalan esei eh. Soalan uh -huh. esei. Jadi jadual menunjukkan maklumat hasil perbincangan tentang aktif, aktiviti perkelahan pada cuti semester 1. Jadi dia nak buatkan uh, perkelahan. Dan tentatif dia tempat di air papan mersing, Bilangan peserta 30 orang, murid tingkatan 5. Yuran penyertaan RM80 seorang. Makanan disediakan oleh peganjur dan hidangan utamanya ialah ayam goreng. Hmm. Kemudian aktiviti bola tampar pantai, permainan galah panjang dan membina istana pasir. Jadi ini adalah maklumat. Soalan ini ialah soalan bermaklumat. Dan dalam maklumat inilah adanya jawapan. Yang ya. diperlukan untuk mak, murid mencari. Ini yang dikatakan soalan kebat. Hmm. Ya, kemahiran ber, berfikir aras tinggi Murid kena kaitkan apa yang mereka telah belajar. Kemudian cari. Dan fikirkan di mana soalan-soalan uh, faktor itu. Okay, terangkan lima. Dia minta lima. Lima faktor. Faktor yang mempengaruhi perancangan menu untuk aktiviti perkelahan. Jadi maknanya dalam ini ada lima faktor. Ya. Okey, boleh saya dapatkan faktor yang ada dekat sini? Okey, boleh Haris cuba untuk menjawab soalan 10 markah ini? Hmm. Faktor yang ada pada pilihan-pilihan ni adalah bilangan tetamu okey bilangan tetamu okey sumber kewangan okey kegemaran okey keperluan okey dan tujuan tujuan okey hmm so dekat mana Haris dapat saya rasa mungkin saya boleh lah eh kek okay, tujuan tujuannya aktiviti ini apa tujuan tadi kita dah tengok kan masa penerangan saya tadi uh -huh. jadi tujuan ni formal atau tak formal aktiviti perkelahan aktiviti perkheilan ah tidak. Ha, tidak formal kemudian bilangan tetamu iaitu 30 murid tingkatan 5 yang akan hadir untuk uh, aktiviti ini Sumber kewangan untuk menyediakan makan daripada mana? 80 daripada RM80 hasil kutipan yuran tadi eh, yuran penyataan. Kegemaran. Kenapa dia dah cakap awal-awal dia akan sediakan <laughs> ayam goreng sebab ayam dia tahu goreng. remaja kan. Yeah. Dia akan tengok dengan tiga 35 tiga ni remaja, remaja suka makan ayam. Mhm. Mm Keperluan aktiviti yang lasak. Mm -hmm. Jadi mereka perlu makanan yang banyak karbohidrat. Bagi menggantikan tenaga yang hilang. Okey, jadi dekat sinilah eh saya dah sediakan jawapan, maknanya nanti murid tuliskan faktor yang mereka nampak dekat tepi kertas soalan tu untuk membantu mereka menjawab nanti. Okey. Okay. Jadi untuk menghuraikannya, ini adalah cara eh murid menghurai. Kenapa 10 markah? Sebab markahnya satu faktor dan satu pena penerangan. Okey. Dan penerangan ini, eh, contoh yang saya berikan mestilah dikaitkan dengan aktiviti tadi. Contoh eh, bilangan tetamu. Makanan seharusnya mencukupi untuk murid seramai 30 orang. Kita kaitkan. Eh, sumber daripada yuran penyertaan. Keperluan berhasiat dan memberi tenaga kepada untuk aktiviti outdoor seperti makanan ber berkarbohidrat serta ber protein. Kegemaran kita ambil balik jawapan tu dan kita olahkan ayat. Ya. Okay. Jadi ini yang dikatakan dapat 10 markah. Satu faktor dengan satu satu penerangan. Penerangan. Okey. Okay. Baik cikgu okay. nampaknya kita dah selesai menjawab sebanyak tujuh soalan untuk hari ini dan sebelum kita mengakhiri kalau boleh cikgu kongsikanlah sedikit rumusan dan kata-kata akhir daripada cikgu hari ini. Okey. Uh, untuk tajuk ini, tajuk makanan pemakanan. Nah, uh, dalam tajuk ini yang pertama uh, biasalah maksud istilah kena tahu eh. Kemudian faktor-faktor yang ada untuk tajuk ini daripada siri 1, siri 2 apa saja faktor kita kaitkan dengan situasi soalan. Uh -huh. Yang ketiga pengiraan. Ya. Yeah. Okay, jadi pengiraan formula kena ingat. Jalan kerja kena tunjuk. Jawapan berhati-hati. Ya, ha, supaya tidak berlaku kecuaian. Okey, saya rasa itu saja kot untuk saya share. Ya, itu dia daripada Cikgu Eliza binti Ilias selaku penolong kanan kokurikulum dari SMK Perempuan Methodist Kuala Lumpur. Untuk mengimbas kembali, kita dah belajar kepentingan label makanan, faktor rancangan menu, cara untuk mengira kos hidangan dan pelbagai lagi yang telah kita belajar bersama dengan Cikgu hari ini. Jadi sekali lagi, Wani mengucapkan terima kasih kepada Hari Safwan, Nur Alia Natasha, Nurul Hanis, Nur Musdalifah, Felicia Tan dan Siti Syadatul, kawan doakan yang terbaik untuk anda semua. Semoga berjaya mencapai markah yang cemerlang untuk mata pelajar pelajaran sains rumah tangga dan sekian sahaja dari saya Wani Keri. Kita jumpa lagi pada masa akan datang hanya dalam sukses SPM 2021. Bye bye.